kita nak flush bining. Okey, buka ni dulu. Air kotor ni kena keluarkan. Kacau lu. Pegang ni, tengok apa. Oh, air dia kotor. Masuk ni kat dalam. Buka mesin tu. Okey, kita start enjin. Pump sikit. Lain dia sekejap. Tengok air dia dah bersih. Masuk balik. Pastikan ni betul-betul masuk sampai hujung. Clip tu kita masukkan balik. Kan? Dan kita lock. Ketat? Okey. Alright, pastikan dia kuat. Macam botol senang lah pakai pipe dia bersepar kan? Ketat. Nampak air dia akan turun. Dia tambah sampai dia penuh. Ambil tutup tu, San. Kita off engine. Ada leaking, kita tutup balik. Ha, itu je macam mana gua flush radiator bini. Tapi gua tak ada coolant. Kalau ada coolant, nanti beli boleh tambah lah. Alright, okay, itu je. Kita jumpa lagi. Bye-bye.